beberapa minggu kebelakangan ni, masa nak dekat-dekat Christmas tu, ada ramai sangat idea yang tiba-tiba letak gambar diorang minum Starbucks, tapi memang logo Starbucks tu memang pandang kamera. Tapi untuk idol Korea, benda tu sangat pelik sebab selalunya diorang tak akan post apa-apa benda yang bukan diorang dibayar. Kalau diorang post pun diorang akan tutup logo ke apa ke sebab benda tu tak dibayar kan. Benda ni mendapat kecaman daripada peminat-peminat K-pop idol lah. So diorang rasa idol ni tak sensitif lah dengan benda ni. So diorang pun macam buat assumption yang Starbucks memang sengaja bayar idol-idol ni untuk promote diorang punya barang waktu Christmas tu. Orang kan boycott Starbucks, so Starbucks pun rugi banyak. So sebab tu dia decide untuk bayar idol-idol ni untuk soft selling diorang punya barang. Untuk yang tak tahu macam mana industri entertainment kat Korea ni, diorang memang syarat diorang tak boleh tunjuk brand kalau brand tu tak bayar. Okay, sebab tu kalau kita kan reality show ke apa kan, kalau dia pakai baju ke ada makanan kat atas meja tu, dia akan sensor brand tu. Kalau dia tak sensor pun, dia orang tampal stiker ke apa ke untuk tak tunjuk brand tu. Melainkan brand tu memang taja dia orang. So baru dia orang tak sensor benda-benda macam tu. Sebab tu susah sangat nak tengok artis Korea promote apa-apa kalau benda tu memang orang tak bayar. Okay, antara artis-artis yang mendapat kecaman teruk adalah John Somi, Kepler. Sebab kebetulan sangatlah pada waktu-waktu tu, diorang macam Kepler kan, diorang nak pergi airport. So, diorang berjalan tu, diorang pegang Starbucks punya air. Selalunya, idol kalau diorang pergi airport, memang diorang akan pakai benda yang ditaja. So, memang kiranya kalau ada idol yang pergi airport, banyak brand yang akan cuba masuk untuk suruh diorang pakai barang-barang diorang lah. Sebab tu lah, bila diorang macam gitu, nampak lah dia nak jual. And ada banyak sangat Somi punya fan account yang tutup sebab tak agree dengan perbuatan dia ni. Okay. Seorang lagi, NCT Doyoung, dia pun mendapat kecaman sangat teruk dalam kalangan fans dia sebab dia baru saja dilantik menjadi face McDonald's dekat Korea lah. So, ramai juga fan-fan account Doyoung tutup sebab tak agree dengan apa dia buat. Okay. So, biasa-biasa ramai yang menyokong dan ramai jugalah yang mengecam. Okay. Geng yang menyokong idol mereka ni semua bagi alasan, oh, diorang tak tahu. Which saya tak rasa diorang tak tahu. Yang kedua, diorang cakap lah, Starbucks tu is just a coffee. So, tak ada apa-apa pun. Just minum je. Tak ada pun nak kena promote ke apa ke semua macam tu. Itu alasan fans-fans yang sokong lah. Bila benda terjadi, berlakulah fan war gitu dekat dalam Twitter, okay? Okay, ada satu tweet ni daripada orang Korea. Dia dalam bahasa Korea. Dia macam kutuk lah. Dia mesti cakap, tak payah layan. Bukannya tak ada high education macam tu. Maksudnya dia nak cakap, orang Korea ni ada high education. Disebabkan statement yang dikeluarkan oleh orang itu, oh, memang semua orang start kutuk lah, cakap lah, kalau high education kenapa rakyat kau nak cakap English pun tak reti. Ada yang juga cakap, itulah high education with high suicide rate. Oh gitu, macam-macam lah, macam-macam orang kecam perempuan tu, okay. So bila dapat kecaman macam tu, dia pun delete lah Twitter tu.